Dia tak puas hati, tempat dia dah kena ambil dah. Nampak? Dia dah naik ke atas, dia dah mula nak landing. Dia dah kenyang. Tengoklah, itulah dia kerja dia. Makan, tidur. Makan, tidur. Habis. Baru lepas cakap. Makan, tidur. Tidur, makan. Makan, tidur. Habis. Buat no hand dia. Muka malu. Kotor macam. Habis. Ya, Abang? Apa cerita, Abang? Abang okey? Abang okey, Abang? Abang okey je, kan? Okey, Abang? Abang okey je, kan? Abang nak pergi mana, Abang? Ni, Abang? Abang kotor macam, Abang. Bunyi apa tu, Abang? Apa tu, Abang? Wah, burung, Abang. Wah, Abang, burung. Abang. Fokus, Abang. Fokus. Fokus, Abang. Abang nak fokus pada siapa, Abang? Kamu jangan usik burung-burung tu, Abang. Burung tu opah punya burung, Abang. Opah punya burung, Abang. Dengar bunyi, Abang. Ku, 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 ku. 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 Ku, ku, ku. Hayati bunyi, Abang. Merdu tak bunyi? Sama dengan bunyi Abang tak? Abang tak bercakap lah, Abang. Cuba bercakap. Abang. Meow. Apa, Abang tak nak bercakap, Abang? Meow. Meow. Tak keluar suara? Abang. Abang. Okey, Abang. Okeylah, Abang. Cukuplah hari ni.